tunggu berita. Ha, kita isap okok suria dulu. Ha. Isap okok suria sebatang. Ha. Berita PKP. Ha, dilanjutkan atau dihentikan. Sebab besok nak pergi mancing. Ha, isap okok dulu. Suria. Orang semua dah siap. Tengok ni. Ha. Besok nak pergi casting kolam. Cari siakap. Ni. Cari siakap ni kuat ni. Ha. Orang semua dah siap, eh. Happy. Tunggu berita ni lagi. Kumpat. Lagi 2 minit macam tu. Eh. Berita-berita dah masuk dah berita. Kasa yang dikenal pasti menjadi punca penularan wabak ini. Sehubungan itu berdasarkan nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia dan pakar-pakar perubatan. Kerajaan hari ini memutuskan untuk melanjutkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan untuk tempoh 2 minggu lagi. Iaitu daripada 15 April sehingga 28 April 2020. Sambung. Aduh, sambung. Aduh, baru besok nak pergi mancing. Aduh, tangan dah teruk dah ni. Dah gigil teruk ni tangan ni. Aduh. Sambung lagi 2 minggu. Aduh, matilah nak. Aduh, tak boleh tidur lagi lah malam ni. Tangan dah gegel lah ni. Terbawa-bawa mimpi pula tu. Aduh, itulah. Ramai yang degil. Keluar sana, sini, sana, sini, keluar. Kan sekarang, tak dapat nak pergi mancing dah. Nak tunggu lagi 2 minggu. Ingat 2 minggu sekejap, lama. Aduh, tidur lagi. Silap-silap sambung lagi. 2 minggu lagi. Habislah. Lepas raya lah kita boleh mancing. Aduh, dah datang dah geger ni. Tidur lagi lah jawab dia 2 minggu ni. Tak apalah eh. Tunggu pasang. Tunggu tau. Ha? Nanti kita tarik siakap. Ha? Kita cari kolam yang baik. Ha? Tu ada degil lagi korang semua. Keluar sana sini. Kan dah tak dapat nak mancing. Padan.